Pernah tak anda berdiri depan gua yang besar dan megah dekat Langkawi atau rasa sejuknya udara purba bila masuk gua niah? Mesti pernah terfikir kan, siapa eh arkitek yang buat semua ni? Jawapannya bukan manusia, tapi satu kuasa alam yang dah bekerja senyap-senyap selama berjuta-juta tahun. Hari ni kita nak bongkar rahsia arkitek tersembunyi ni. Pelik kan bila fikir, macam tak logik pun ada. Macam mana air hujan yang lembut tu boleh ukir batu yang nampak gagah keras dan padu? Inilah persoalan utama yang kita nak rungkai sama-sama. Jom kita siasat misteri ini. Sebenarnya, jawapan dia ada pada satu proses kimia yang sangat-sangat istimewa. Cuba kita bayangkan, ia macam satu resipi rahsia dari alam semula jadi. Bila bahan-bahan yang betul dicampur, ia boleh cipta sesuatu yang wow, luar biasa. Okey, tunjang kepada semua ni kita panggil luluh hawa kimia. Jangan keliru dengan hakisan biasa tau. Yang macam angin tiup atau ais kikis permukaan batu tu. Tak, tak. Luluh hawa kimia ni dia lagi cedek. Dia serang batu tu dari dalam, tukar struktur kimia batu tu senyap-senyap. Jom kita tengok resipi ni satu per satu. Cerita dia mula dari atas, dekat udara sana. Air hujan bila dia turun, dia akan serap karbon dioksida dari udara. Campuran ni jadi asid karbonik. Eh, jangan risau, ia asid yang sangat-sangat lemah. Lagi lemah dari jus oran agaknya. Tapi, bila asid lemah ni kena je pada batu kapur, ha, sinilah magic dia jadi. Dia akan bertindak balas dan perlahan-lahan makan atau larutkan batu tu. Betul-betul macam kita larutkan gula dalam teh. Hasilnya ialah kalsium bikarbonat bahan yang dah larut dan senang jadi bawa pergi oleh air yang mengalir. Jadi kenapa proses ni jadi dekat batu kapur je? Ah, sebab batu kapur ni sifat dia lembut dan senang larut. Dialah bahan yang paling ngam untuk resepi ni. Kalau kita bandingkan dengan batu lain yang keras macam granit, fuh, jauh beza. Granit ni sado. Dia tahan lasak dan tak mudah bertindak balas dengan asid lemah. Sebab itulah kita tak jumpa gua-gua macam ni dekat kawasan batuan granit. Okey, lepas berjuta-juta tahun proses senyat ni berjalan, apa hasilnya? Sekarang kita akan masuk ke bahagian paling best. Kita nak tengok galeri seni semula jadi yang terhasil, sebuah pameran ukiran alam yang memang menakjubkan. Hasil yang paling terkenal yang semua orang tahu mestilah gua batu kapur. Air berasid yang meresap sikit-sikit ikut rekahan batu tu, lama-kelamaan dia larutkan batu kapur dari dalam, dia ukir ruang, dia buat terowong besar bawah tanah. Seni alam tak berhenti kat situ je. Dalam gua, proses dia jadi terbalik pula. Air yang menitik dari siling gua akan tinggalkan sisa-sisa mineral yang dia bawa. Titis demi titis, abad demi abad, mendapan mineral ni akan membentuk stalaktit yang tergantung dari siling dan stalagmit yang tumbuh dari lantai. Proses ni, ya Allah, sangatlah perlahan. Mungkin dia tumbuh beberapa sentimeter je dalam masa 100 tahun. Bayangkan satu lagi ciri yang sangat unik dekat kawasan karstri, sungai bawah tanah, ada tempat-tempat yang mana sungai dekat permukaan tu boleh gaib macam tu je. Dia masuk dalam sistem gua dan muncul balik berkilometer-kilometer jauhnya. Semuanya sebahagian dari sistem saliran tersembunyi yang diukir oleh air. Dan kita dekat Malaysia ni memang sangat-sangat bertuah kita dikelilingi oleh galeri seni alam ni. Dekat Sarawak, kita ada gua niah. Bukan setakat gua tau. Ia macam kapsul masa yang simpan sejarah manusia purba. Dekat Perak, ada gua tempurung yang ajak kita adventure masuk ke perut bumi. Dan dekat Langkawi, kilim Geo Geoforest Park yang diiktiraf UNESCO tu, batuan dia berumur hampir setengah bilion tahun. Fuh, lagi tua daripada dinosaur. Semua ni bukti hidup proses kimia yang kita tengah bincangkan ni. Tapi kan, landscape-landscape ni bukan sekadar pameran geologi yang cantik untuk kita tengok je. Tak, ia sebenarnya khazanah negara kita yang ada nilai yang sangat-sangat besar untuk kita semua. Jom kita tengok kenapa ia begitu penting. Okey, kenapa ia berharga sangat? Pertama, ia magnet ekopelancongan. Pelancong dari satu dunia datang nak tengok. Kedua, ia juga rumah kepada sumber asli macam sarang burung walet yang mahal tu sampai ke guano, tahi kelawak yang jadi baja organik paling power. Dan yang ni paling penting, eh, walaupun atas tanah nampak kering, dekat bawah tu tersimpan sumber air bawah tanah yang sangat sangat besar. Petikan ni dah cakap segalanya. Landscape ni bukan sahaja cantik tapi ia adalah aset negara. Aset yang perlu kita hargai dan jaga. Sebab ia bagi manfaat pada orang tempatan dan jadi kebanggaan kita bersama. Walau bagaimanapun, keindahan yang ambil masa berjuta-juta tahun nak jadi ni sebenarnya sangat rapuh. Dan ini bawa kita ke bahagian terakhir dan mungkin yang paling penting sekali, tanggungjawab kita semua untuk lindungi warisan ni. Jadi macam mana kita nak lindungi dia? Ia perlukan tindakan kita semua. Pihak berkuasa kena wartakan lebih banyak kawasan macam ni sebagai taman negara. Pastikan undang-undang alam sekitar tu betul-betul jalan bukan atas kertas je. Tapi yang paling mustahak ia bermula dengan kita, dengan generasi muda. Pendidikan dekat sekolah, kempen kesedaran awam, inilah kunci untuk kita pupuk rasa sayang pada warisan negara kita ni. Untuk penutup, saya nak tinggalkan satu soalan untuk kita fikir sama-sama. Alam ambil masa berjuta-juta tahun untuk siapkan karya agung ni. Sekarang, ia diamanahkan pada kita. Jadi, apa peranan saya? Apa peranan anda untuk pastikan warisan ni tak hilang di telan zaman dan boleh dinikmati oleh anak cucu kita nanti? Fikir-fikirkanlah.